Sayang dia mengajar agama pergi mengaji ambil halal rugi. Mak dia suruh ambil halal. Rugi. Ha? Oh, sayang menyu tak mahu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli. Man yatluban. Siapa-siapa yang menuntut ma laisa ya'nihi, perkara yang dia tidak perlu akannya akan ma. Terjemah sudah. Terjemah harfin payah. Menuntut perkara yang dia tak perlu. Ha, hi tu kurang daripada ma. Faqad fatal ladzi, maka sungguh luputlah allazi ya'nihi, yang dia perlu akannya akan allazi. Yang dia perlu akannya akan allazi min ghairi tila. Dengan tanpa ada itila. Dengan tanpa ada itila. Itila ni apa dia tahu? Dalam tu dia kata min tak apa, min ghairi tila, dengan tanpa berlambatan. Luputlah oleh perkara yang dia perlu tanpa berlambatan. Maksudnya benda hak dia perlu tu luput segera. Ha gitu. Faham tak? Hilang terus hak dia perlu tu. Sebab dia duk kalut benda hak dia tak perlu. Maka benda hak dia perlu tu automatik luput. Luput tu pula bukan luput berlambatan, tak berlambatan, segera. Itu maksud. Nak apa hebat kau nak hai. Yang ni. Man yatlubu ma laisa ya'nihi. Siapa-siapa yang menuntut perkara yang tidak ia perlukan akannya akan ma. Ai ma laisa yahumhu, perkara yang dia tidak perlu akannya akan ma. Wa yaftaru ilaih, dan tidak berhajat. Perkara yang tidak berhajat ilaihi, kepadanya, kepada ma. Yang tidak berhajatlah ia seorang. Ia man ilaihi lama. Apa dia ma tu? Minat tanakumi, daripada nikmat. Wa tawassu'i, dan berluah-luah fi dunia. Waftikhari, dan bermegah-megah. Bil malabisil fakhirati, dengan pakaian-pakaian yang fakhirah. Pakaian-pakaian yang menyombong. Wa ghairi zalik, dan selain demikian itu, demikian al-mazkur. Faqad fatahu allazi ya'nihi, maka sungguh luputlah akannya akan man. Fa'ila allazi ya'nihi, tengok depannya, ai allazi yahummuhu, yang memerlulah ia. Ia man hu akannya akan allazi. Luputlah perkara yang dia perlu. Wa yastarru ilaih, dan berhajat. Berhajatlah ia man ilaihi ila allazi. Apa dia? Minas sa'yi, daripada berusaha. Fil kamalati, pada segala kesempurnaan. Wal fadaili, dan segala fadilat-fadilat. Allatihiya, yang bermula ia allati. Wasilatun, wasilah. Ila naili sa'adati, kepada mencapai kebahagiaan. Al-abadiyati, yang abadiyah. Wal fauzi, dan berjaya. Bin ni'ami sarmadiyah, dengan nikmat-nikmat yang berkekalan. Sarmadiyah tu berkekalan. Jadi nak ajak kepada kita, benda tak perlu tak selalu ambil kisah sangat. Kalutlah dengan benda yang kita perlu. Akhirat tu lah. Min ghairi an yahsula minhu tila, tanpa hasil daripadanya. Tanpa hasil daripadanya, daripada man i'tila ai taksirun. Tanpa hasil daripada man i'tila, yang ni ai taksirun, kecuaian. Fi fawatihi, pada luputnya luput allazi tadi. Pada luputnya yang allazi. Automatik benda dia terperlu hilang gitu ya. Nak luput gitu habis, tak ada apa. Sia-sia lah gitu ya. Wa hadzal baitu, bermula bait ini. Ma'khuzun, ialah diambil min qawli amiril mu'minin. Min qawli amiril mu'minina Sayyidina Aliin karramallah wajhah. Man talaba ma la ya'nihi, siapa-siapa menuntut perkara yang dia tidak perlu akannya akan ma. Jawabnya, fatahu ma ya'nihi, luputlah akannya akan man perkara yang dia perlu akannya akan ma. Perkara yang dia perlu akannya akan ma. Habis ya?
Habis selesai. Selesai. Al-i'rabu man, bermula man, ismu syartin jazimun. Ini i'rab tak apa. Wa yatluban fi'lun mudari'un muakkadun bin nuni khafifati. Ha, nun khafifah. Fi mahali jazmin, duduk pada mahal jazam. Sebab apa jazam? Sebab ada man. Wa fa'iluhu, bermula fa'ilnya, fa'il yatluban mustatirun ya'udu ala man. Fa'il itu kembali atas man. Wa ma dan ma, man yatluban nama, man yatluban ma, ma tu. Wa ma ismun mausu, ismu mausulin. Jadi apa? Maf'ulun. Ni maf'ul. Wa laisa dan laisa. Laisa kan? Fi'lu madin nakisun. Orang panggil fi'l madin nakis. Wasmuha dan bermula isimnya, isim laisa, mustatirun. Duduk dalam tu. Ya'udu, kembalilah ia, ia ismuha alamma. Kembali pada ma, pada benda ma. Laisa bukanlah ia, ha, ia ma kan. Wa ya'nihi, ya'nihi dia kata apa? Bi fathil ya'i wa sukunil aini. Ha tu. Baca fathah ya sukun ain. Jadi apa? Fi'lun mudhari'un marfu'un bi dhammatin muqaddaratin 'alal ya'i. Ha gitu. Dia fi'il mudhari', dibaca rafu' dengan dhammah muqaddarah 'alal ya'. Mana'a min zuhuriha, menegah daripada zahirnya yang dhammah, si qalu, oleh berat. Ha tu. Kalau ikut kena baca guna alif. Ya'ni yuhu lah. Fi'il mudhari' kan? Ha, tapi tak boleh zahir lah. Mengenai hadis macam laju tak pandai. Pandai lah. Wa fa'iluhu, dan bermula fa'ilnya, fa'il ya'nihi tu. Khobar dia mustatirun. Fa'il dalam tu mustatir. Ya'udu ala man. Kembalilah ia fa'il itu di atas man. Wal ha'u dan ha. Ha pada ya'nihi tu apa dia? Maf'uluhu. Maf'ulnya. Maf'ulnya maf'ul ya'nihi. Maf'ulnya maf'ul ya'ni tu lah. Maf'ulnya maf'ul ya'nihi tu lah. Hi tu lah kan. Wal jumlah tu, dan jumlah. Mana jumlah? Ya'nihi tu lah. Khabaru laisa. Jadi khabar laisa lah. Maklum lah tu. Isim laisa mana? Dalam dia kan. Wajumlah tu laisa, dan jumlah laisa. Wasmuha, dan isimnya isim laisa. Wa khabaruha, dan khabarnya khabar laisa. Laisa, isim dia, khabar dia. Khabar bagi semua. Silah tu ma, jadi silah bagi ma. Ma isim mausul, kena ada silah. Silah dia pernah Syazan. Laisa ya'nihi tu lah silah dia. Yelah, lebih eh. Mana a'id dia? A'id dia dalam laisa tu. Nampak? Nah, dalam laisa tu, tu a'id dia. Hi tu boleh jadi a'id juga. Faqad, faqad tu dia kata apa? Alfa'u waqi'atun fi jawabi syarti. Fa tu jatuh pada jawab syarat. Jawab syarat man tadi. Faqad fata tu kan, faqad. Waqad dia kata apa? Harfu tahqiqin. Wa fata fi'lun madin. Wa maf'uluhu maf'ulnya. Maf'ulnya maf'ul fata mahzufun. Maf'ul fata fata yafutu. Ha. Maf'ulnya mahzuf. Ai fatahu ha. Hu tu maf'ul. Habis. Mudah kan? Wallazi, dan bermula kalimah allazi, ismu mausulin. Jadi isim mausul. Khabar kedua, fa'iluhu, fa'ilnya fa'il fata. Itu saya terjemah apa tadi? Fata lazi, luputlah oleh yang. Oleh yang tu dah jadi fa'il. Maf'ulnya tak ada. Maf'ulnya mahzub. Padam. Buang. Jelas kan? Ha, tengok satu. Mudah je. I'rab lagu ni. Ha, dia pening macam ni. Ha. Tapi dah lama-lama dah cekak kat apa. Baik. Selesai situ. Ha. Wa ya'nihi, dan kalimah ya'nihi, fi'lun mudhari'un marfu'un bi dhammatin muqaddaratin 'alal ya'i. Macam tadilah. Mana'a min zuhuriha, menegah daripada zahirnya, zahir dhammah tadi, as-siqalu, oleh berat, sama macam tadi. Wa fa'iluhu, bermula fa'ilnya. Fa'ilnya fa'il apa? Fa'il ya'nihi tu. Ya'udu khabar. Kembalilah ia, ia fa'ilhu tu alal mausul, di atas isim mausul. Mana isim mausul? Allazi. Dalam tu ada allazi lah, fa'il dia. Maf'ul dia hi tu. Wal ha'u, ha pada hi tu kan. Maf'uluhu, maf'ulnya maf'ul ya'nihi tu lah. Maf'ul dia lah tu.
Jadi fata fi'il allazi fa'il yaknihi silah bagi allazi hi tu jadi maf'ul. Maf'ul bagi allazi. Maf'ul bagi yaknihi itulah semua tu. Wal jumlatu dan bermula jumlah, mana jumlah yaknihi silatul mausuli. Silah bagi si mausul. Wa min ghairi, kalimah wa min ghairi dia kata apa? Mutada muta'alliqun bertakluk bi mahzufin, dengan sesuatu yang dihazah. Halun jadi hal, minad dhamiril maf'uli, daripada dhamir maf'ul. Daripada dhamir maf'ul, daripada dhamir maf'ul. Jadi min tu takluk mahzuf jadi hal. Hal kat mana? Hal kat hi. Boleh, hal kat hi. Jadi sini kita boleh faham harah jar dia boleh buat hal daripada dhamir hi tu. No? Hi tu. Hi tu kembali pada mana? Alazi. Betul? Betul? Kembali pada alazi. Jadi min tu takluk mahzuf jadi hal lah, hal pada hi tu. Hal pada hi. Satu. Ataupun boleh buat macam ni, au muta'alliqun bi fata. Atau pada muta'alliqun bi mahzufin. Ataupun dia tu bertakluk dengan fata tu yang lagi senang. Fata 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 min ghairi. Yang lagi senang tu. Takluk pada fata tu. Fata. Lepas tu, wa ghairi mudafun. Mutada khabar tu. Wa tila mudafun ilaih. Iktila tu jadi mudafun ilaih. Habis. Cukup tu untuk bab baru. Kita suruh rekam.